Kata. "Kata. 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 semoga bermanfaat dengannya dan "Kata. untuk tujuan kebahagiaan "Kata. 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 Kisah apa? 73 kan? Diriwayatkan bahawa selepas itu Musailamah mengoyak dan melemparkan apa yang telah dia tutup dia. Eh, tutup tingkap tu ni. Wah, oh, bunyi. Ambro. Hmm. Disahut-sahut lagi pula. tak fokus saya. Ha. Kuatlah sikit. Okey. <tongan> Sebuah itu juga surah apa ni? Musailamah buat. Surah kata, surah gajah dengan surah permata. Diriwayatkan bahawa selepas itu Musailamah mengoyak dan menempahkan apa yang telah dikumpulkan dan berasa malu untuk muncul di khayalak khalayak ramai. Oh gitu. Anxiety lah ni. Selepas persiwa itu, beliau mengucapkan kata-katanya yang masyukur. Hatha wallahi ma yastati'ul basyaru ayyaktu bimislihi. Demi Allah, Sesiapa pun tidak akan mampu mendatangkan yang sama dengan Al-Quran. Masa ha, lama ni Nabi Pilsu pertama ya. Dia buat ayat yang kononnya nak menandingi dan digubah gaya Quran. Lepas tu apa jadi? Dia rasa malu, ya dengan apa yang dibuat olehnya dan mengoyak apa yang tulis olehnya di khalayak ramai dan melalui untuk ber, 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 ber muncul di khalayak, khalayak ramai okay. ya. Yeah. lagi nombor tiga sejarah juga mengemukakan kisah Abdullah Ibn Al-Muqaffa yang 727 tu maknanya dia, dia mati ya. Eh. 727 dia mati 727 Masihi yang merupakan salah seorang sastrawan terkenal pada zamannya di mana beliau pernah disuruh oleh kaum zindiq agar membuat sebuah karya dalam tempoh masa setahun atau 365 hari untuk menandingi Al-Quran Tempoh yang diberikan itu tidak dapat disempurnakan dan akhirnya beliau mampu tidak mampu juga tidak sanggup. Cita Abdullah bin Muqabbah. Lagi <coughs> Menurut riwayat yang lain Ibnu Al-Muqaffa Ketika berhasrat mencipta ayat Dan kalimah untuk menandingi Al-Quran Beliau mendengar ada seorang membaca Ayat Al-Quran iaitu Firman Allah Ah ha, balik baca balik Haa <coughs>

Oleh. boleh. Ah, ha, Ali, macam ni. Ha? Tak nampak juga. Oh, dia lagi tak nampak kan. eh. Zahir. <tuk> Semua buat tak nampak ni. <tuk> <tuk> ha. <tuk>

wa qila ya ardu labi ma wa ya sama uqli wa ghir dal wa qodi al amr wastawat ala al judi wa qila bud dal lil qaumiz zalimin ni ayat tentang <coughs> berhenti topan 6 bulan tu ya sehingga batara Nabi Nuh tersadai di Bukit Judi. Dan setelah binasalah kaum kafir itu diperintahkan pada bumi dan langit dengan berkata, wahai bumi telan airmu. Sebab dia bukan hujan semata-mata, air daripada perut bumi keluar, daripada langit jatuh. Jadi gini air, ya. Eh? daripada perut bumi keluar, daripada uh, atas jatuh. Hujan. Dan wahai langit berhentilah dari curahan hujanmu. Dan ketika itulah surutlah air. Wazi dolma. Wa qudhi al-amr, serta terlaksanalah perintah Allah itu. Wa stawat al-judi dan bahtera Nabi Nuh itu pun berhenti di atas gunung Judi. Serta diingatkan, wa qila bu'd lil zalimi diingatkan kepada kaum kafir umum bahawa kebinasaanlah akhirnya bagi orang-orang yang zalim. Surah Al-A'raf ayat, ayat 44. Surah ayat ayat 44. Surah Surah yang ke 11 ayat ni kalau saya berjampi untuk pendarahan bleeding apa apa bleeding hidung darah ke ataupun istihadah ke ataupun luka tak berhenti ke ataupun orang mengandung darah darah apa bleeding ke bleeding ke ha? bleeding ya <tuh> kalau yang kalau dia beranak tu dia keluar darah yang boleh membahayakan tu bleeding lah kan ha, bleeding eh uh, bleeding lah bleeding eh? kalau lebih daripada 60 hari ni nifas tu jadi istihadah lah. ha. jadi ni ayat dia niat masa wa amr ha uh. amr makna telah sanalah perintah Allah ha Menengah mendengar bacaan ayat tersebut Ibnul al-muqaffa Mengoyak kertasnya, membatalkan niat dan berkata demi ya Allah, tiada mungkin ada manusia dapat membuat seperti demikian itu hebat sangat ya Al-Quran ni. Oleh itu cabaran yang dikebukakan oleh Allah tersebut tidak mampu untuk ditandingi oleh seluruh manusia dan jin yang ada di bumi khususnya bangsa Arab itu sendiri di mana hal ini tidak lain dan tidak bukan kerana Al-Quran sememangnya satu mukjizat. Rumusannya masih banyak kisah-kisah lain yang menunjukkan betapa hebatnya Al-Quran. Sekaligus menunjukkan kelemahan manusia atau makhluk yang menentangnya. Itulah kalam Allah yang merupakan mukjizat sepanjang masa. Di mana mereka tidak mampu juga tidak ma sanggup mencipta walaupun satu surah sahaja. Padahal waktu itu ramai kalangan orang Arab te terkenal kemampuan berbahasa. Lidah yang fasih dan tinggi balagah mereka. Diseru ulama mengatakan bahawa Al-Quran adalah Insya InsyaAllah nanti kita sambung kelas yang ke 91 1 lah kelas kita ya. Perkembangan ilmu ijazul Quran. Allahumma rahamna bil Quran.